Kids learning. Anar. Imli. Ullu. Ut. Ru. Rishi. E. Ektara. A. Ena. O. Oakley. O. Oshadhi. Anbur. Ta. Kabutar. Kha. Khargoksh. Ga. Gulab. Gha. Ghar. Aga. Aga. Cha. Chamach. Cha. Chhatri. Cha. Jahaj. Ja. Jhanda. Nia. Nia. Ta. Tamatar. Tha. Thappa. Da. Damru. Gha. Dhakken. Ana. Ban. Ta. Tarbuz. Tha. Tharmaz. Da. Davat. Dha. Dhanush. Na. Nal. Pa. Patang. Fa. Fal. Ba. Bakri. Bha. Bhalu. Ma. Machli. Ya. Yagya. Ra. Rassi. La. Lal. Va. Vat. Sha. Shatranj. Sha. Shatkun. Sa. Santra. Ha. Hathodi. Sha. Kshatriya. Tra. Tribhuj. Gya. Gyani. A. A. E. E. U. U. Ru. E. E. O. O. A. Ka. Kha. Ga. Gha. Aga. Cha. Cha. Ja. Jha. Nia. Ta. Tha. Da. Gha. Ana. Ta. Tha. Da. Gha. Na. Pa. Fa. Ba. Bha. Ma. Ya. Ra. La. Wa. Sha. Sha. Sa. Ha. Sha. Tra. Gya.
Please like and subscribe my channel for more videos.